Hoy sigora tua nyo kene yo. Nai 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 mudan san. Jai jai. Jai re. Dara jai yo kene yo. Jin. La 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 la. Jai pa jai pa jai stream sa jai. La. Sabun man. Sab. Picture. No, ya anda lah anda. Dah kekun sial lah. Nah. Cong, bupu hoi. Ana dua-dua anak. Ana usah anak-anak. Anak. Anak ba, anak ba. Anak ba, adik kemak. Oh. Usah anak, usah anak. Ah, lemin. Kira cong. Anak ba, anak usah ba, anak ba, isun, ba, isun. Anak ba. Cong Rail. Kuri ba. Anak ba. Cok, dua apa? Zon buat cok ay. Ala ala ala. Dua. Ala ba. Ala ba. Ala ba. Ala. Okay, kamu tu. Okay. Aisyik. Dua. Dah. Ada. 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 Zon buat cok. Ada ba. Ada ba. Ala ala. Dah. Ibarat ganda. Tadi nama tangguh sama.